آله وصحبه أجمعين. الله الله اللهم صل وسلم على سيدي وحبيبي وطبيب قلبي وجسدي وروحي سيدي رسول الله محمد بن عبد الله الصادق الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. الله الله اللهم صل وسلم على سيدي وحبيبي وطبيب قلبي وجسدي وروحي سيدي رسول الله محمد بن عبد الله الصادق الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. الله الله اللهم صل وسلم على سيدي وحبيبي وطبيب قلبي وجسدي وروحي سيدي رسول الله محمد بن عبد الله الصادق الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. الله الله اللهم صل وسلم على سيدي وحبيبي وطبيب قلبي وجسدي وروحي سيدي رسول الله محمد بن عبد الله الصادق الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. الله الله اللهم صل وسلم على سيدي وحبيبي وطبيب قلبي وجسدي وروحي سيدي رسول الله محمد بن عبد الله الصادق الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. الله الله اللهم صل وسلم على سيدي وحبيبي وطبيب قلبي وجسدي وروحي سيدي رسول الله محمد بن عبد الله الصادق الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. الله الله اللهم صل وسلم على سيدي وحبيبي وطبيب قلبي وجسدي وروحي سيدي رسول الله محمد بن عبد الله الصادق الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم شؤون الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل الأقلة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم التحديث وبه إليه قال حدثنا أحمد بن منيع قال أخبرنا إسماعيل بن إبراهيم قال أنبأنا علي بن زيد عن عمر وابن أبي حرملة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال دخلت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا وخالد بن الوليد على ميمونة فجاءتنا بإناء من لبن فشرب رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا على يمينه وخالد على شماله فقال لي الشربة لك فإن شئت آثرت بها خالدا فقلت ما كنت لأوثر على سؤرك أحدا ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أطعمه الله طعاما فليقل اللهم بارك لنا فيه وأطعمنا خيرا منه ومن سقاه الله لبنا فليقل اللهم بارك لنا فيه وزدنا منه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس شيء يجزئ مكان الطعام والشراب غير اللبن. بسم الله الرحمن الرحيم قال عن ابن عباس قال دخلت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا وخالد بن الوليد على ميمونة. حديث رواكان daripada ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال كتب ابن عباس صلى الله عليه وسلم محمد دخلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم دخلت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا وخالد بن الوليد على ميمونة. طيب الله صلى الله عليه وسلم محمد كتى ابن عباس رضي الله تعالى عنه صلى الله عليه وسلم محمد دخلت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا وخالد بن الوليد على ميمونة. كتى ابن عباس صلى الله عليه وسلم محمد telah masuklah saya ma'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersama-sama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana saya wa Khalid bin Walid dan juga Khalid bin Al-Walid ala Maimunah kepada Maimunah. Tayyib Allah masallallahu alaihi wasallam Muhammad kata Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma masallallahu alaihi wasallam Muhammad satu hari saya bersama-sama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga Khalid Al-Walid masuk ke rumah Maimunah. Baik, Maimunah itu masalah Sayyidina Muhammad ialah min ummahatil mu'minin di antara isteri-isteri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masalah Sayyidina Muhammad. Jadi subhanallah masalah Sayyidina Muhammad kata Ibnu Abbas masuklah saya bersama-sama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saya Rasulullah dan juga Khalid Al-Walid ke rumah Maimunah, ke rumah salah seorang isteri Nabi yang bernama Maimunah. Baik. Qala dakhaltu ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ana wa Khalid ibn Al-Walid. Khalid Al-Walid sallallahu alaihi wasallam Muhammad digelar dengan Saifullah Saifullahil Maslul, pedang Allah yang terhunus.
Jadi gelaran Sa'ala Sayyidina Muhammad yang diberikan kepada Khalid al-Walid ialah pedang Allah yang terhunus. Khalid itu digelar oleh Rasulullah, digelar oleh Rasulullah melalui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, itu gelaran yang diberikan oleh Allah kepada Khalid dengan Saifullah, Saifullahil Maslul, pedang Allah yang terhunus. Khalid al-Walid radhiyallahu taala anhu Sa'ala Sayyidina Muhammad, semua kita tahu yang dikatakan Khalid al-Walid, seorang panglima perang Sa'ala Sayyidina Muhammad, panglima perang dalam Islam. Kehebatannya di medan perang Sa'ala Sayyidina Muhammad sangat hebat, dan semua orang Islam kenal disebut Khalid al-Walid, di antara sahabat Nabi yang terkenal, di antara kibar as-sahabah Sa'ala Sayyidina Muhammad. Pun begitu, Khalid al-Walid radhiyallahu ta'ala anhu tidak mati di medan pertempuran. Dia mati di tempat, dia mati di atas tempat tidurnya Sa'ala Sayyidina Muhammad. Jadi Khalid al-Walid Sa'ala Sayyidina Muhammad dalam berperang itu, dalam sepanjang peperangan yang ditempuhinya Sa'ala Sayyidina Muhammad, kehendak daripada Khalid al-Walid ialah satu saja, mati sebagai syuhada. Satu yang kehendak yang paling besar Khalid al-Walid radhiyallahu ta'ala anhu Sa'ala Sayyidina Muhammad. Tapi subhanallah, walaupun syahid yang dicarinya, walaupun syahid yang dikejarnya, iaitu mati di medan pertempuran Sa'ala Sayyidina Muhammad, tapi Tuhan tidak izinkan Khalid mati di atas, mati di tempat medan pertempuran, tapi tetap mati di atas tempat tidurnya. Baik. Jadi subhanallah, Sa'ala Sayyidina Muhammad, Khalid mati ketika umurnya 60 tahun, ketika umur 60 tahun. Walaupun macam itu, Sa'ala Sayyidina Muhammad tetap Tuhan mengurniakan kepada Khalid al-Walid yang mati di atas tempat tidur itu dengan gelaran syuhada. Pasal sebab dia nak mati syahid. Orang yang nak mati syahid sekalipun tidak dimatikan di medan pertempuran, tetap kedudukannya ialah sebagai syuhada, pahala syuhada. Sebab di sana dalam sebuah hadis Nabi kita sebut Sallallahu alaihi wasallam, "Man yas'alullaha asy-syahada faballaghahu Allahu manazil asy-syuhada wa in mata 'ala firasyih." Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Sesiapa yang memohon untuk mati syahid, Tuhan akan sampaikan kepadanya manazilah syuhada, kedudukannya sebagai syuhada, sekalipun ia mati di atas tempat tidurnya. Baik. Khalid al-Walid sekalipun mati di tempat tidur, tapi tetap derajatnya ialah syuhada. Maka seperti kita juga, kalau kita niat untuk mati syahid, kita pun akan mati, martabat kita pun syuhada juga insya-Allah. Taim Allahumma salli sayyidina Muhammad. Dakhaltu ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ana wa Khalid ibn Walid wa ala Maimunah. Taim. Maimunah ni sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Maimunah. Taim. Jadi bila kita faham tentang ummahatul mukminin, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam Muhammad, kita tengok dalam sejarah, Nabi kita isterinya ialah 11 orang. Tapi sewaktu Nabi kita wafat, isteri Nabi ialah hanya 9 orang sahaja Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Keseluruhannya 11 orang semua. Taib, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam Sallallahu alaihi wasallam mula menambah isterinya ialah ketika umurnya 53 tahun. Itu menurut riwayat yang kita baca. Ketika 53 tahun barulah Nabi kita menambah isteri-isterinya. Taib, Allahumma sallallahu alaihi wasallam Muhammad, di antara isteri Nabi ialah Sayyidatina Maimunah radhiyallahu taala anha. Baik. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Muhammad yang meminang Maimunah untuk Nabi ialah Ja'far bin Abi Talib. Ja'far bin Abi Talib lah yang meminang Maimunah untuk Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi subhanallah, Sayyidina Muhammad, Maimunah bila dipinang dia untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam Sallallahu alaihi Muhammad, dia serahkan urusannya kepada Al-Abbas. Dia menyerahkan urusannya kepada Al-Abbas. Jadi subhanallah, bila Ja'far ni siapa? Ja'far bin Abi Talib ialah sepupu Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Baik. Ja'far ni, jadi kita cerita Sallallahu alaihi Muhammad, semalam kami di Lantunan Mahabbah di Pulau Pinang,
di Jawi, Rasulullah Sayyidina Muhammad, malih yang dimulakan semalam itu nampak macam sepi, malap saja. Jadi subhanallah, dia tak macam muka orang-orang di ukir mal, ceria, seronok, Rasulullah Sayyidina Muhammad. Bila pergi sana nampak macam com ya. Akhirnya saya cerita, kita dengan Nabi kita kena seronok. Dengan Nabi kita seronok, kita kena seronok masalah Sayyidina Muhammad. Sebab seronok dengan Nabi itu Tuhan suruh. Tuhan suruh seronok dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi subhanallah, Allah masalah Sayyidina Muhammad, macam mana? Macam mana tahu kita seronok? Sebab Tuhan puji Rasulullah. Jadi kita faham daripada puji ini ialah seronok. Nabi kata ana sayyidu bani adam wala fakhar. Jadi subhanallah, bila puji ni memang sonok. Tuhan puji Nabi sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi Muhammad, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Jadi pada Nabi itu adalah contoh teladan yang baik, liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, bagi orang yang mengharapkan Allah dan hari akhirat. Wa innaka la ala khuluqin azim, i akhlakmu Muhammad tinggi sungguh, sallallahu alaihi Muhammad. Dan Tuhan puji lagi, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, tidak kami utuskan engkau wahai Muhammad melainkan engkau itulah rahmat untuk sekalian alam. Itu puji. Jadi bila puji ni masya-Allah Sayyidina Muhammad, kita tahulah Nabi itu tak mana pada sisi Tuhan, sampai Allah puji Nabi sallallahu alaihi wasallam masya-Allah Sayyidina Muhammad. Dikala Allah puji Nabi, jadi kita ni pasal apa kita tak puji Nabi masya-Allah Sayyidina Muhammad? Allah sendiri puji Nabi. Baik, pasal apa kita tak puji Nabi? Bahkan Tuhan kata sendiri, Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Allah, Tuhan bagi tahu, Tuhan sebut nama dia sendiri, dia sendiri yang bernama Allah. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad, bahwasanya Allah dan para malaikatnya sentiasa berselawat ke atas Nabi. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, sallu 'alaihi, ucapkan selawat ke atasnya. Lepas tu wasallimu taslima, ucapkan taslim dan salam kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi subhanallah, dalam satu hadis yang sering kita dengar dan dibacakan semalam, Nabi sendiri beritahu, innama ana rahmatun muhda wa ni'matun musda. Aku ialah nikmat yang dihadiahkan kepada kamu, aku ialah nikmat yang paling besar yang dikurniakan oleh Allah kepada kamu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi subhanallah, masya-Allah Sayyidina Muhammad, bila kita faham innama ana rahmatun muhda, aku ialah rahmat yang dihadiahkan kepada kamu. Tak seronok ke terima hadiah? Tentu kita seronok mendapat hadiah. Nabi tu rahmatun muhda, masya-Allah Sayyidina Muhammad, rahmat yang dihadiahkan kepada kamu. Masya-Allah Sayyidina Muhammad, aku ialah merupakan rahmat yang dihadiahkan kepada kamu. Aku nikmat yang paling besar dikurniakan oleh Allah kepada kamu. Jadi subhanallah, masya-Allah Sayyidina Muhammad, maknanya seronok dengan Nabi itu ialah merupakan sesuatu yang ditasyri'kan, sesuatu yang letakkan suatu kewajipan kepada kita. Sebab Tuhan sendiri puji Rasulullah, maka kita kena puji Nabi sallallahu alaihi wasallam. Masya-Allah Sayyidina Muhammad. Baik. Jadi maknanya bila nak puji orang, kita tak seronok macam mana? Ha, ni kira bagus ni. Senyum pun tak? Tak nampak cara puji orang. Kalau kita bagi hadiah ke orang, kita bagi hadiah ke orang, ni hadiah ni, sonok lah. Tak sonok, kena senyum sikit, ni hadiah ni. Maknanya bila kita puji itu, kita kena sonok. Rasulullah Sayyidina Muhammad. Di akhirnya subhanallah, semalam bila dipahamkan macam tu, akhirnya baru lepas faham ceria malih itu. Dan subhanallah, ramai orang yang tak tahan hati menitiskan ayat mata dalam natalam mahabbah semalam. Subhanallah. Taib, cerita Ja'far. Ja'far ni sallallahu alaihi wasallam, dia dengan Nabi habis. Ja'far ni dengan Nabi subhanallah sallallahu alaihi wasallam Muhammad, dia digelar dengan Ja'far At-Tayyar. Ja'far yang terbang di syurga dalam peperangan Mu'tah. Dalam peperangan Mu'tah yang mengorban 3 orang sahabat sallallahu alaihi wasallam, termasuk dia subhanallah sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Ja'far ni bila terbunuh, sebelum dibunuh, masya-Allah Sayyidina Muhammad putus tangannya belah kanan, putus tangannya belah kiri,
Taib, menukar di tangan-tangan itu panji-panji Islam, akhirnya pegang dengan saki-baki pemeluk yang ada. Bila orang datang lagi menikam, datang lagi menikam, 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 sehinggalah 80 tikaman Al-Rabah. Itu Khalid Al-Walid, ini dekat Ja'far bin Abi Talib. Bila rebah tu subhanallah, langsung ruhnya sampai di syurga. Bila sampai-sampai di syurga, Nusa'ala Sina Muhammad, orang yang pertama dia ingat di dunia ialah Rasulullah. Jadi pada ketika itu Nusa'ala Sina Muhammad tak diminta, dimintakan kepada Allah, Tuhanku sampaikan salamku kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam lepas-lepas menceritakan tentang jugurnya Khalid, rasul Nabi kata, aku baru terima salam daripada Ja'far bin Abi Talib yang baru sampai di, yang baru sampai di syurga, sampai disampaikan kepada aku oleh Jibril alaihi salam, salam daripada Ja'far bin Abi Talib. Cerita Ja'far ni sallallahu alaihi wasallam Muhammad, dia mengetuai delegasi hijrah para sahabat ke Habsyah. Sebelum berhijrah ke Madinah, Ja'far bersama para sahabat yang lain berhijrah ke Habsyah. Jadi tujuan berhijrah ke Habsyah sebab Nabi nak suruh pergi tengok Rasulullah SAW Muhammad, adakah Habsyah sesuai menjadi tapak untuk umat Islam membina pengkalan perjuangan. Pasal di sana Najasyi yang beragama dengan agama Nasrani, Rasulullah SAW Muhammad, yang beriman dengan Nabi Allah Isa AS, kok dia boleh terima Islam ni Rasulullah SAW. Tapi di sana suatu malam Ja'far menceritakan tentang Nabi akhir zaman Rasulullah SAW Muhammad. Jadi Najasyi itu mendengar cerita Nabi akhir zaman itu meleleh yang mata dia Najasyi. Pasal apa? Sebab itulah Nabi yang dijanjikan oleh Nabi Allah Isa AS. Dia tahu kebenaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suatu mana dia nak beriman, dia mengatakan satu ucapan, riuh rendah, protes. Mana boleh masuk Islam? Protes. Akhirnya dia tak jadi untuk meluk Islam sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Jadi akhirnya semua orang redah. Redah semua dia balik. Tapi di hatinya beriman dengan Nabi akhir zaman sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Jadi selesai di Habsyah, balik Ja'far. Ja'far ni sallallahu alaihi wasallam Muhammad, dia ketua delegasi hijrah ke Habsyah. Taib, bila dia balik mai, Nabi sallallahu alaihi wasallam dengar kata rombongan Ja'far daripada Habsyah sudah pun balik. Nabi keluar. Bila Nabi keluar, nak cerita seronok Ja'far ni. Mana bila pisah jauh dengan Nabi, bawa amanah dari Nabi sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam Muhammad terhadap misi perjuangan Islam. Tentulah benda yang paling dia nak habaq terhadap misi ni ialah Rasulullah. Sebab yang hantar pergi Nabi sallallahu alaihi wasallam nak cerita semua hak berlaku di Habsyah tu. Jadi subhanallah, yang katakan Ja'far ni tak nak cerita, seronok tara mana nak jumpa dengan Nabi tu. Sampai dalam Sa'adah Sayyidina Muhammad, dalam sirah menyebut seronoknya tengok-tengok Nabi tu, dia angkat sebelah kaki. Faham tak? Tunjuk kan? Seronok nampak Nabi. Nampak Nabi. Seronok nampak Nabi. Angkat sebelah kaki. Angkat sebelah kaki. Sebelah kaki. Dia faham tak? Punya seronoknya dengan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Boleh nampak tak? Angkat sebelah lagi, macam budak-budak main tu. Tengok Rasulullah. Nabi kita memperakukan perbuatan yang dibuat oleh Ja'far. Nabi tak kata, lau buat pasal buat macam tu. Nabi tak kata. Punya solat dengan Rasulullah. Ya Allah Rasulullah, jumpa dah Rasulullah, jumpa balik Rasulullah. Tu Ja'far. Sampai satu orang perempuan sama juga Rasulullah SAW, solat dengan Rasulullah. Jadi subhanallah, tu Ja'far. Jadi Ja'far ni sallallahu yang meminang untuk Nabi ialah Ja'far bin Abi Talib. Meminang Maimunah untuk Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ialah Ja'far bin Abi Talib. Jadi bila Maimunah dipinang oleh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sallallahu Muhammad, taib. Jadi Maimunah menyerahkan urusan dia ni kepada Al-Abbas. Kepada Al-Abbas. Siapa Al-Abbas? Al-Abbas ialah pak saudara Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa hubungan Al-Abbas dengan Maimunah?
Al-Abbas tu, طيب, ialah merupakan masalah Sayyidina Muhammad suami kepada kakak kepada Maimunah. Faham tak? Maimunah dengan isteri Al-Abbas dua adik. Jadi dia serah urusannya kepada siapa? Ipak Alaylah. Ipak Alaylah. Betul macam tu. Jadi dia serah kepada abang Ipak Alay. Itu abang, siapa abang Ipaknya? Al-Abbas radhiyallahu ta'ala anhu. Jadi subhanallah, dalam waktu yang sama, Maimunah ni siapa? Maimunah ni ialah khalah Khalid Al-Walid. Dalam bahasa Arab dia ada beza. Kala am, pak menakan belah ayah. Kala ammah, pak mak menakan belah ayah. Tapi kala khal, pak nak mak khal, pak menakan belah ibu. Kala khala, mak menakan belah ibu. Jadi masalah Sayyidina Muhammad, Maimunah tu dia khalah kepada Khalid Al-Walid. Maknanya dia ialah mak menakan Khalid Al-Walid. Dalam waktu yang sama, masa'adah Sayyidina Muhammad, baik, dia juga ialah khalah Ibnu Abbas. Faham tu? Dia juga ialah mak menakan Ibnu Abbas radhiyallahu ta'ala anhumah. Jadi sebab itu, dakhaltu ma'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana wa Khalid ala Maimunah. Jadi lepas tu masuk kepada siapa? Kepada Maimunah. Jadi Maimunah tu ialah mak menakan kedua dia. Mak menakan kepada Khalid, mak menakan kepada kepada Ibnu Abbas. Taib, dalam waktu yang sama masa'adah Sayyidina Muhammad, taib, Ibnu Abbas juga ialah merupakan masa'adah Sayyidina Muhammad. Ibnu Abbas dengan Nabi siapa dia? Sepupu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya subhanallah. Taib, kadang-kadang dia tengok lah masa'adah Sayyidina Muhammad dalam masalah adik-beradik. Orang kata kita ni kalau nak bagi anak beranak ataupun anak cerdik, kahwin dengan orang jauh. Orang jauh, orang lah start kahwin dengan orang Baling tu. Masalah Sayyidina Muhammad. Orang Kedah kahwin dengan orang Johor tu. Johor. Kahwin dengan orang jauh. Masalah Sayyidina Muhammad. Pasal apa nak bagi keturunan tu cerdik? Jadi subhanallah, masalah Sayyidina Muhammad. Tapi tengok, tengok keluarga Rasulullah, mereka kahwin pokok tu, pupu-pupu apa semua. Jadi kaedahnya subhanallah, kalau orang tu ahlul bait, kadang-kadang syarif, kadang-kadang syarif, dengan syarifah, kahwin sama-sama lepas tu macam mana? Kadang-kadang ni kahwin dia beradik ni. Taib. Jadi kaedahnya berarti kalau kalau orang tu keturunan Rasulullah, tadi kalau lepas kahwin adik beradik tu semakin kuat, anak semakin cerdik. Salah senang itu begitu. Tapi kalau kita biasa, kita ni kita level kita biasa ni subhanallah, jadi nak bagi anak cerdik, taib, kahwin bagi jauh sikit. Taib, subhanallah. Qala dakhaltu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ana wa Khalid ibn al-Walid ala Maimunah. Faja'asna bi'ina'i min laban. Jadi bila saya Musa'ala Sayyidina Muhammad masuk ziarah Maimunah, Musa'ala Sayyidina Muhammad bersama Khalid al-Walid dengan Nabi sekali, faja'asna, maka datanglah ia akan kami, Musa'ala Sayyidina Muhammad, bi'ina'i min laban, iaitu Maimunah menjamu Rasulullah, menjamu Khalid, jamu Ibnu Abbas dengan laban, dengan susu. Qala fashib fashariba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pun minum susu. Wa ana ala yaminihi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dan saya berada di sebelah kanan Rasulullah. Kata Ibnu Abbas, saya duduk belah kanan. Wa Khalidun an shimalihi. Sementara Khalid duduk di belah kiri Rasulullah. Saya di belah kanan Rasulullah, Khalid di belah kiri Rasulullah. Faqala li, kata Rasulullah kepada saya, asyarbatu laka. Jadi minuman ni untuk hang dulu. Asyarbatu laka. Jadi subhanallah, musta'ala sinahun, asyarbatu laka, fa in syi'ta atharta biha Khalidan. Baik. Jadi Nabi kata, ni makanan minuman ni hang patut dulu, asyarbatu laka. Tapi kalau syi'ta, kamu nak asarta Khalidan, kamu utamakan Khalid. Kalau kamu nak, kamu utamakan Khalid. Jadi sepatutnya hang lah minum dulu. Nabi kita minum susu. Bila Nabi minum susu, masa Allah Sayyidina Muhammad, Nabi kata
ni untuk hang. Hang lah. Tapi kalau hang nak, hang bagi Khalid dulu. Taib. Faqultu ma kuntu la usiru ala su'rika ahadan. Kata Ibn Abbas, ma kuntu, aku tidak pernah la usiru nak mengutamakan ala su'rika bekasmu ahadan seorang pun. Taib macam ni. Contohnya, saya pernah tengok, subhanallah, suatu mana Masalah Sina Muhammad almarhum Pak Teh Jisa ada hari itu. Jadi waktu kami ziarah dia dengan salah seorang anak murid yang paling dikasih Masalah Sina Muhammad, anak murid yang paling dikasih, tak mahu sebut nama, Masya Allah, tak tahu hati dia dengan Pak Teh dengan Jisa tu, tak tahu macam mana. Pak Teh Jisa tu, Pak Teh Jisa Mahang tu, yang pernah orang pernah tengok jalan tahyak tu, Salah Sina Muhammad. Baik. Jadi bila Pak Teh tu minum, waktu kami sampai tu ada Pak Teh baru minum kopi. Bismillahirrahmanirrahim. Bila dia minum, kami duduk. Bila sampai kami, Pak Teh berdiri. Baik. Dia sambut murid yang paling dikasih tu. Waktu peluk ni, baik, murid dia tu menangis. Patih kata, tak apa, cikgu tak ada salah apa dengan Patih. Tak apa, tak ada salah apa Patih. Lama dia pujuk, tak apa. Macam mana dia dengan Patih dia rasa, wallahualam. Baik, bila duduk ni ada kopi. Bila ada kopi, Masya-Allah Sayyidina Muhammad, Patih minum kopi. Kopi tu bila Patih minum, contohnya macam ni, bismillahirrahmanirrahim, dia bagi dekat cikgu tu. Dia bagi. Jadi akhirnya murid tu minum. Kita rasa macam mana? Jelas tak? Allahu Akbar, Masya Allah, sonoknya. Lepas Pak Teh minum, langsung bagi dia minum. Subhanallah, Masya'Allah, Sayyidina Muhammad. Kata Allah, betul lah cikgu. Pak Teh macam tu buat kat cikgu, latih lah. Tapi yang katakan cikgu ni, subhanallah, dia reti. Amin datang habis lah dapat kat dia. Contoh subhanallah, Masya Allah, dia reti kita tu berasa macam mana. Sepas dia minum tu, dia bagi kat saya, alhamdulillah bagi kat saya. Jadi akhirnya saya pun faham dekat kawan-kawan ni, tunggu juga. Walaupun lepas tak kata, tapi semua kata, bagi kat miskin. Yang akhirnya subhanallah, semua tu pakat makan seorang sikit. Berkat Pak Teh Haji Isa almarhum. Taib, dia abdal. Martabat dia abdal. Jadi Allah Subhanahu Sayyidina Muhammad. Jadi bila Nabi minum susu Subhanahu Sayyidina Muhammad, Nabi kini bagi pada Nabi kat ni Ibnu Abbas lah kanan, Subhanahu Sayyidina Muhammad. Belah kiri Khalid. Jadi bila Nabi kata, asbar asyarbatu laka. Jadi hal ni, minuman ni hak-hak. Tapi kalau hak nak utamakan Khalid, boleh tak lah. Dia syikta. Pasal apa? Sebab Khalid lebih tua. Khalid lebih tua. Kalau hak nak utamakan Khalid, boleh jugalah. Taib. Pasal apa Nabi kata syikta? Hak ni, syikta tu nak mengambil hati Ibnu Abbas. Kan Nabi bagi arahan boleh? Khalid tu. Ibnu Abbas bagi Khalid tu. Boleh. Tapi Nabi kata syikta kalau engkau nak. Tu ambil hati tu cara Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau hak nak, hang bagi Khalid dulu. Ketika tu jawab Ibnu Abbas, ma kuntu la usiru ala su'rika ahadan. Rasulullah minta maaf, saya tidak akan mengutamakan orang kalau dalam isu permasalahan bekas engkau Rasulullah. Sebab su'rul mu'min syifa, bekas orang beriman tu syifa. Bila kita makan contohnya, salah senama kita makan nasi. Kaedah orang Melayu ni yang tidak tepat dengan sunnah Masya-Allah Sayyidina Muhammad, waktu dia nak ambil nak sedok gulai tu, dia pakai tangan kiri, dia tak pakai tangan kanan. Baik, saya tengok guru saya, mereka tak menggunakan tangan kiri. Bahkan saya dengar yang tekan tuan guru hari saat Mongguai dulu, yang martabat awliya yang tak basah tu, kalau hujan Masya-Allah Sayyidina Muhammad, dia akan pegang cangcah nak ambil kuah tu tangan kanan. Kalau ada orang makan dengan dia, Masya Allah Sayyidina Muhammad,
dia ambil pegang cincang, cincang belah kanan nak cedok gulai. Tapi ada orang subhanallah pergi pegang tangan kiri, cincang tu dia tak, cincang tu dia tak pegang lah. Tu macam mana cara dia ambil gulai? Dia gagal pada muka hang. Aku tak ambil lah tangan hang, hang tangan kiri pegang. Jadi subhanallah, masya-Allah. Jadi kita pasal apa tak pakai tangan kanan? Kita kata kotor Ustaz. Bekas orang beriman, Nabi kata su'rul mu'min syifa, bekas orang beriman tu penyembuh penyakit. Kadang-kadang nak pergi cari hospital tu penyakit tu, penyakit tu depan mata tu ubat, depan mata tu penawar, bekas orang beriman tu. Taib, bekas orang beriman tu syifa, tambah-tambah bekas Rasulullah, bekas Rasulullah masya-Allah Sayyidina Muhammad. Kata Ibn Amah, dak Rasulullah, bekas semua aku tak utamakan siapa-siapa pun. Jadi subhanallah, masya-Allah Sayyidina Muhammad. Jadi hadis ni pasal apa? Nabi kata asyarbatu laka, minum untukmu. Sebab belah kanan, siapa lebih orang belah kanan? Rahsianya masya-Allah Sayyidina Muhammad dimulakan dengan yang sebelah kanan. Sebab orang belah kanan ni ialah sebab orang belah kanan masya-Allah Sayyidina Muhammad berjiran dengan malaikat yang belah kanan. Malaikat ada dua, belah kanan belah kiri. Soalan Sayyidina Ahmad. Di antara dua malaikat ni, malaikat yang menulis amalan yang baik, malaikat menulis amal yang jahat. Soalan Sayyidina Muhammad, antara depa dua ni hak belah kanan ni ketua. Kalau hak belah kiri nak tulis hak jahat, tanya dulu. Macam mana? Malaikat Raqib nak tulis? Tak payah. Tak tulis. Kalau ada tulis, tulis. Ni bos dia. Jadi orang yang belah kanan kita ni dia berjiran dengan malaikat yang belah kanan. Jadi sebenarnya kalau macam tu, dialah yang diutamakan waktu kita makan. Maka Nabi kata asyarbatu laka, ni makanan minuman ni untukmu sebenarnya. Tapi kalau kamu nak utamakan Khalid boleh juga. Sallallahu alaihi wasallam. Jadi dalam masalah ni mengutamakan orang ni sallallahu alaihi wasallam dalam perkara kebaikan hukumnya makruh. Al-itharu bil-qurabi makruh, mengutamakan orang dalam perkara kebaikan hukumnya makruh. Contohnya semayang, bila semayang ni orang Melayu ni golitnya semayang, duduk jarak-jarak, jarak-jarak. Kalau siapa sagi, bila dia, bila dia nak duduk tadi, dia boleh lapang sikit. Jadi akhirnya bila lepas berdiri tu, kaki tu duduk luah-luah. Baik. Jadi subhanallah, masya-Allah Sayyidina Muhammad tengok-tengok depan kosong, pakat pi. Bila depan kosong tu, agak-agak kita tu macam mana? Kalau depan kosong, selalunya macam ni. Suruh orang pi, sila-sila. Baik. Dia tak pi pun, dia suruh orang pi. Sila, makruh hukumnya. Makruh hukumnya. Baik. Jadi subhanallah, masya-Allah Sayyidina Muhammad, cuma tengok, mengutamakan orang ni, tengok siapa dia orang tu. Kalau orang tu yang kita nak utamakan tu masya-Allah Sayyidina Muhammad, orang yang lebih pada kita, ha tu tak makruh. Pasal apa? Tengok ustaz, ustaz silam ustaz. Ha, jangan berebut dengan ustaz tau. Ustaz tengok ustaz kosong. Ustaz tadi ni mengutamakan kebaik orang kau yang makruh. Kita pun ustaz apa ustaz? Jadi tu tak habis mengaji. Ha ni habis mengaji ni. Tengok ustaz. Oh jangan berebut dengan ustaz. Silam ustaz. Baik, ataupun orang tua kita, sila. Baik, masya-Allah Sayyidina Muhammad. Tapi kalau sama dengan kita, ah tu berebut. Jangan jangan peduli, jangan, jangan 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 kita kisah dengan dia. Masya-Allah Sayyidina Muhammad. Jadi subhanallah, ataupun dia lebih muda daripada kita, jangan hormati dia. Terus kita ke hadapan. Jadi subhanallah, masya-Allah Sayyidina Muhammad. Jadi kalaulah orang yang kita utamakan tu pemimpin kita misalnya, nak berebut juga, tak payahlah, bagi dia lah. Masya-Allah Sayyidina Muhammad. Jadi masalah yang sama berlaku. Berlaku masya-Allah Sayyidina Muhammad. Dalam perkara kebaikan, dalam perkara kebaikan masya-Allah Sayyidina Muhammad, tak menurut pendapat yang paling asah, pendapat yang bila-bila benda yang benda tu benda kebaikan, taib. Jadi kita tu subhanallah masya-Allah Sayyidina Muhammad, jadi kita kitalah yang lebih utama daripada orang lain. Qasidah insya-Allah. Kita tengok ya Taibah insyaAllah.
اللهم صل وبارك عليه وعلى آله وصحبه وزوجاته وزرياته. صلى الله وسلم عليه. يا طيبا يا طيبا يا دوى العيانا اشتقنا لك والهوى نادانا والهوى نادانا والهوى نادانا يا طيبة يا طيبة يا دوى العيانا اشتقنا لك والهوى نادانا والهوى نادانا والهوى نادانا سيدي يا أبا بكر حبكم في القيام دخري يا عمر اقضيه في عمري وكذا سيد عثمان سيد عثمان سيد عثمان يا طيبة يا طيبة يا دوى العيانا اشتقنا لك والهوى نادانا والهوى نادانا والهوى نادانا يا علي يا ابن أبي طالب منكم مصدر المواهي هل ترى هل أراني حاجب عندكم أفضل الغلمان أفضل الغلمان أفضل الغلمان يا طيب يا طيب يا طيب يا طيب يا والهوى نادانا والهوى زيادة الحسن والحسين إلى النبي قرة عيني يا شباب الجنتين جدكم صاحب القرآن صاحب القرآن صاحب القرآن يا طيبة يا دوى العيانا اشتقنا لك والهوى نادانا والهوى نادانا والهوى نادانا والهوى نادانا والهوى نادانا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وزوجاته وذرياته Abbas radhiyallahu taala anhu sa'ala sayyidina Muhammad ya Rasulullah sa'ala sayyidina Muhammad taib saya tidak akan
mendahulukan bekasmu ke atas seorang pun. Thumma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Thumma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man at'amahu Allahu ta'aman falyaqul. Maka Nabi kata, sallallahu alaihi wasallam Muhammad, siapa yang Allah berikannya makan, maka hendaklah dia berkata. Siapa yang Allah berikan dia makanan, maka hendaklah dia berkata, Allahumma barik lana fihi, wahai Tuhan, berkatilah untuk kami. Kami itu siapa? Kami itu maknanya ialah semua orang Islam. Allahumma barik lana, bila kata kita makan, semua kita baca Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Lana itu semua kita. Orang tu makan baca Allahumma barik lana, orang tu makan Allahumma barik lana, orang tu makan Allahumma barik lana. Jadi kita tak makan dengan baca Allahumma barik li, kita baca Allahumma barik lana. Kita makan seorang pun Allahumma barik lana, untuk orang Islam semuanya. Tayyib Rasulullah Sayyidina Muhammad. Tayyib, kalau kita makan tu berjamaah, lana tu ialah kita yang makan berjamaah. Kalau kita kata, kalau kita makan seorang, Allahumma barik lana, maknanya semua orang Islam yang makan. Qala Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Qala Allahumma barik lana fihi, wahai Tuhan, berkatilah kami, berkatilah bagi kami fihi, pada makanan. Jadi kita harap yang kita makan itu ada keberkatan. Kita makan apa pun, minta ada keberkatan. Sebab makanan kalau ada berkat, masyaallah sayyidina Muhammad, maka dia akan tumbuh hasil daripada kita makan itu, kita bertambah kebaikan, bertambah kebaikan. Qala wa at'imna khaira minhu, wahai Tuhan, tolong makankan kami yang lebih baik daripada itu. Jadi kalau kita duk baca doa, kita baca tu Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Ini yang Nabi ajak kepada Ibnu Abbas, hal ini. Allahumma barik lana fihi wa at'imna khaira minhu. Ha, doa macam tu. Allahumma barik lana fihi wa at'imna khaira minhu. Jadi kat tadi Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar, tutup dengan wa qina adzabannar. Hani Allahumma barik lana fihi wa at'imna khairan minhu, wahai Tuhan, sallallahu alaihi wasallam Muhammad, berkatilah kami pada makanan ini dan berikanlah kami makan yang lebih baik daripada hak ni. Kalau orang kata, ustaz, kalau kami nak baca hak lama tu boleh? Boleh, tak ada masalah. Tapi bila mengaji malam ni ilmu ni, hak ilmu kena amal walaupun sekali. Kalau tak amal, kita tak lepas dengan hak ilmu. Ilmu ni masalah mengaji, kena beramal. Sekalipun sekali kita beramal. Nah, kalau macam tu nak makan sekali ni, kena buat kitab ni. Allahumma barik lana fihi wa at'imna khaira minhu. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma. Pasal apa? Sebab tak payah lagi. Jadi Musa ala Sayyidina Muhammad, baik, ini tuntutan kepada ilmu. Qala wa man saqahu Allahu labanan. Dan orang yang, siapa yang Allah bagi dia minum susu. Baik. Susu ni tak kira susu semata-mata susu ataupun susu campur dengan air, campur dengan air ni air kosong, campur dengan air ataupun dengan apa-apa, teh susu, kopi susu, redik susu, oring susu, semua susu. Jadi bila susu tu kita makan, kita minum, maka doanya ialah sallallahu alaihi wasallam Muhammad, Allahumma barik lana fihi wa zidna minhu. Tu kalau minum susu, Allahumma barik lana fihi, Tuhan berkatilah kami padanya, wazidna minhu, sa'ala sayyidina Muhammad, dan minta wazidna minhu, Tuhan tambah lagi daripadanya, tambah lagi daripadanya. Baik, maknanya kita minta Tuhan tambah lagi kebaikan daripada kita minum susu ni. Tak mana makan tadi, kita doa lah minta kebaikan. Minum susu, minta lagi Tuhan tambah kebaikan, sa'ala sayyidina Muhammad. Qala wazidna minhu, Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kata Ibnu Abbas, Nabi kita bersabda, sallallahu alaihi wasallam Muhammad, laisa syai'un yudzi makana ta'ami wa syarabi ghairu laban. Tidak ada suatu pun yang yudzi makana ta'am, yang menempati tempat makanan dan juga minuman melainkan susu. Jadi kalau kita makan nasi itu makanan. Kalau kita minum air, air itu ialah minuman. Tapi kalau kita minum, kita makan nasi, dia menepati dua-dua sekali. Dia juga makanan, dia juga minuman.
Jadi subhanallah, kalau kita tengok orang yang sakit, orang sakit ghalibnya dia tak perlu makan, tak perlu makan. Jadi kalau dia tak perlu makan, jadi jangan biarkan dia tidak makan. Masalah Sayyidina Muhammad, jadi bagi dia minum susu. Susu tu dia ialah makanan, dia juga ialah minuman. Qala wa laisa syai'un yuzzi makana ta'ami wa syarabi ghaira al-laban. Sama hadis. Hadis yang kita baca ni ialah babu ma ja'a fi syurbi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Taib. Baja'a fi syurbi, syurbi maknanya hadis yang datang berkenaan dengan cara minum, cara minum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita masuk pada bab nabi kita minum macam mana. Qala, boleh baca tiga ana. Boleh baca syarbi, boleh baca syurbi, boleh baca syirbi. Tapi kalau baca syirbi, ha tu syaz sangat. Tu ganjil sangat, tu pelik sangat. Jadi kalau baca syarbi boleh, baca syurbi boleh, baca syirbi boleh. Tapi kalau baca syirbi bi kasrah tu ha tu syaz sangat. Taib, baca hadis. وبه إليه قال حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا هشيم قال أنبأنا عاصم الأحول ومغيرة عن الشعبي عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم شرب من زمزم وهو قائم. قال أن النبي صلى الله عليه وسلم شرب من زمزم وهو قائم. طيب صلى الله عليه وسلم. كتى ابن عباس رضي الله تعالى عنهما ada Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, syariba min zamzam, minum daripada air zamzam, wa huwa qaimun, dalam keadaan Nabi kita berdiri. Tayyib Allah musta'ala sinan Muhammad. Zamzam, pasti apa yang dimakan dengan zamzam? Zamzam, zamzam ni Nabi sebut dalam sebuah hadis, ma'un zamzam lima syuribalah. Air zamzam tu ikut apa kita niatkan. Lepas tu di Mekah, Masalah Sina Muhammad, di Mekah ni, di antara sebab orang yang ke Mekah doanya sangat mustajab, di antaranya ialah zam-zam. Antaranya zam-zam. Masalah Sina Muhammad, samping duduk tempat yang mustajab doa, melihat Kaabah, kita tu dalam keadaan musafir. Masalah Sina Muhammad, jadi kita minum zam-zam tu. Zam-zam tu ialah Nabi kata zam-zam lima syuribalah, ma'un zam-zam lima syuribalah. Zam-zam ikut apa kita niatkan. Jadi Rasulullah Sayyidina Muhammad, contohnya kalau kau tak salah ingat cerita Syihnuruddin, dia mengaji di Mekah dulu, dia niat tiga benda. Dia ada gurunya, yang pertama Syekh, yang pertama ialah Rasulullah Sayyidina Muhammad Syekh Hasan Masyad. Syekh Hasan Masyad ni satu ulama yang sangat warak Rasulullah Sayyidina Muhammad. Kemudian di antara gurunya Masalah Sina Muhammad ialah Masalah Sina Muhammad ialah Al-Syeikh Muhammad Alwi Al-Maliki. Yang ketiganya Masalah Sina Muhammad ialah Al-Syeikh Ismail Zin. Jadi subhanallah, Masalah Sina Muhammad dia minta diminum zam-zam, dia nak jadi macam tiga orang tu, tiga ulama Mekah tu. Akhirnya Tuhan kabul semuanya. Jadi kalau tengok yang dikatakan Masalah Sina Muhammad, segi ceramahnya, pidatonya, cakap tanpa henti, pro tu, tu seperti Syekh Muhammad Alwi Al-Maliki. Kalau masalah fiqahnya, masalah fiqah ni tanya masalah semua jawab. Tu seperti Syekh Ismail Zin. Baik. Kalau segi kewarakannya masalah Sina Muhammad, tu seperti Syekh Hasan Masyad. Jadi maknanya semua tu bila kita minum niat, kita ajak anak-anak kita Allah Sina Muhammad. Kalau zam-zam, ni cik baca doa lah elok. Baca apa ni? Baca Rabbi Syrah Li. Kita kata macam baca Rabbi Syrah Li. InsyaAllah bagi cerdik mengaji, pandai mengaji, dapat ilmu, ajak. Taib. Jadi zam-zam ni minum bagi protokol sikit. Kalau kita tawaf Allah Sina Muhammad, sebelum kita sa'i, berhenti minum zam-zam. Pasal apa? Sebab perjalanan tawaf sudah teruk lah, sa'i lagi teruk. Jadi dengan kita minum zam-zam itu, dia memulihkan tenaga balik. Itu hikmah minum zam-zam. Jadi cumanya minumnya, bila nak minum tu ngada arah Kaabah. Sallallahu alaihi wasallam tu sama. Ni kita ni, kita ziarah orang balik Mekah. Bila orang zam-zam ni, kita macam biasa ya. Kita tu zam-zam kan. Oh, alhamdulillah, bismillahirrahmanirrahim. Kita tak ada amparah, kita biasa ya.
Yang protokolnya tanya kiblat dan kiblat. Bismillahirrahmanirrahim. Ada kiblat dulu tu zam-zam. Tapi hikmahnya protokol dengan zam-zam. Jadi zam-zam ni namakan dengan zam-zam likasrati ma'iha. Zam-zam ni dinamakan zam-zam likasrati ma'iha kerana banyak airnya. Tu dia panggil zam-zam. Airnya tak putus-putus, tak habis-habis. Tu dia panggil zam-zam. Tu makna banyak yang banyak. Zam-zam maknanya air banyak. Tapi maka dia panggil zam-zam. Ada Nabi sallallahu alaihi wasallam syariba min ma min zam-zam wa huwa qa'imun dalam keadaan musta'adah sinam Muhammad dalam keadaan Nabi kita berdiri. Taim. Hukum minum diri. Minum diri musta'adah sinam Muhammad dirukhsahkan oleh sebahagian sahabat. Mana boleh minum diri? Di antaranya musta'adah sinam Muhammad, di antaranya Sayyidina Ali, di antaranya Sayyidina Ali karamallahu wajhah musta'adah sinam Muhammad, di antaranya Sa'ad bin Abi Waqqas, di antaranya Ibnu Umar, di antara Sayyidah Aisyah radhiyallahu ta'ala anha yang memberi keringanan minum berdiri sallallahu alaihi wasallam. Taib. Cumanya minum duduk itu sallallahu alaihi wasallam. Taib. Taib. Jadi subhanallah sallallahu alaihi wasallam. Minum duduk pula kata ulama ialah untuk kita tu masalah mana tegahan minum berdiri ialah lil adab. Sebab nampak lebih beradab masalah selamat orang yang minum, yang minum duduk daripada orang minum berdiri. Masalah selamat Muhammad. Taib. Sebab orang ni kalau minum berdiri itu tak nampak tenang, tak nampak tomak nina. Tapi kalau duduk tu nampak lebih tenang, lebih beradab. Masalah selamat Muhammad. Kata sebagian ulama yang lain masalah selamat Muhammad. Taib. Jadi Nabi disebutlah hadis ni Nabi SAW syariba min zamzam huwa qa'imun. Nabi minum zam-zam dalam keadaan Nabi kita berdiri untuk memberi kefahaman bahwasanya boleh minum diri, boleh minum diri untuk menerangkan harus. Tapi jangan salah faham Sayyidina Muhammad, Nabi kita SAW dalam hidupnya taib, lebih banyak minum duduk daripada berdiri. Jangan pula kita kata Sayyidina Muhammad minum berdiri itu sunnah, itu tak betul. Nabi sunnahnya minum duduk. Tapi Nabi minum diri untuk memberitahu kata harus minum diri. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Taib. Kata ulama lain, kalau boleh minum diri pun hanya ayat zam-zam saja. Kalau zam-zam saja. Taib. Jadi sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Kata ulama yang lain, sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Kata ulama alaih ha, zam-zam kalau nak minum sunat berdiri. Ada juga pelamak kata gitu. Kalau zam-zam taib, zam-zam sunat berdiri. Tapi janganlah macam ni lah. Tengok tempat lah. Ni orang jamu daripada balik Mekah ni, zam-zam duduk di rumah orang. Oh zam-zam kan ni. Oh zam-zam langsung berdiri. Taib. Tu tak apa sesuai. Taib. Kalau di Mekah ni okey. Di Mekah okey. Pasal apa? Nak duduk macam mana? Kalau kita duduk, kita kena tindih dengan orang. Kita tahan zam-zam, tahan zam-zam kan? Tahan zam-zam. Kita nak duduk pula. Main dengan orang hitam, main orang apa. Sesuanya berdiri lah. Ha, gitu. Taip, jangan di rumah orang. Duduk dah tu, bangkit berdiri pula. Ha, janganlah. Taip, tu kurang sesuai pula. Allah Masa'ala Sayyidina Muhammad. Jadi, Masa'ala Sayyidina Muhammad jadi. Walau kenapa ada doa lah. Tapi kalau ayat macam ni, kita patut minum. Cuma saya nak sebut ni. Kita tuan-tuan, sepanjang ngaji jangan minum ayak tau. Habis baru minum. Saya tak apa. Kurang berkat. Kurang berkat. Jadi masya-Allah Sayyidina Muhammad. Baik. Ayak kalau kita terpaksa minum diri, masya-Allah Sayyidina ada doa dah. Minum diri itu minum diri memang mudarat. Tulis doa dah. Kalau terpaksa minum diri. Doanya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad alladhi sharibal ma'a qa'iman wa qa'idan. Contoh ya doa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad alladhi sharibal ma'a qa'iman wa qa'idan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad alladhi sharibal ma'a qa'iman wa qa'idan.
Doa ni untuk mengelak daripada mudarat minum diri. Sebab minum diri tu memang ada mudarat. Baik. Kata ulama yang lain, masalah untuk mengelak mudarat minum diri. Baik. Kalau terpaksa kita minum diri, minum diri. Jadi contohnya soal kita baca minum diri. Ini kaki ni. Ibu jari kaki tu digerakkan. Digerakkan kedua-dua ibu jari kaki. Baik. Digerakkan kedua-dua ibu jari kaki untuk mengelak daripada mudarat. Mudarat. Qala anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam syariba min ma'i zammin zamzama wa huwa qa'imun. Qasidah insyaallah. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa zawjatihi wa zurriyatihi. Zahara ad-dinu al-muhayyad bi zuhuri al-hadi Ahmad. Zahara ad-dinu المصطفى بن الثامن.
Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa zawjatihi wa zuriyatihi. Zahara ad-dinu al-mu'ayyan bi zuhuri al-hadi ahmad. Ya Allah, ya Allah.
صلِّ وسلِّم وبارِك عليه وعلى آله وصحبه وزوجاته وذرياته. يا رسول الله يا نبي يا نبي لك الشفاعة وهذا مطلبي يا نبي يا رسول الله يا نبي يا نبي لك الشفاعة وهذا مطلبي يا نبي أنت المنتجى يوم الزحام اشفع لنا يا يا خير الأنام أنت المنتجى يوم الزحام وبه إليه قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا محمد بن جعفر عن حسين المعلم عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يشرب قائما وقاعدا. قال عن أبيه عن جده قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يشرب قائما وقاعدا. قال عن عمرو بن شعيب itu namanya Shu'aib bin Muhammad bin Abdullah bin Amr bin Aus. Shu'aib bin Muhammad bin Abdullah bin Amr bin Aus. Shu'aib bin Muhammad bin Abdullah
bin Amr bin Al-As. Maksudnya Shu'aib, Shu'aib bin Muhammad, Muhammad bin Abdullah. Abdullah tu ialah Amr, iaitu Abdullah bin Amr bin Al-As. Taib. Qala an abihi, an abihi, an abihi, an abihi, masya-Allah sayyidina Muhammad. Taib. An jaddihi, an qala an jaddihi, jaddihi itu ialah Amr bin Al-As, seorang sahabat Nabi yang besar yang membuka Mesir. Qala ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yashrabu qa'iman wa qa'idan. Kata Amr bin Al-As, saya pernah melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam minum dalam keadaan berdiri dan juga minum dalam keadaan duduk. Taib. Walaupun kata Amr bin Al-As, sallallahu alaihi wasallam Muhammad, taib, dia lebih banyak melihat Nabi minum duduk. Taib. Itu yang lebih banyak dia melihat. Taib. Melihat Nabi minum berdiri itu nadir, mana jarang-jarang. Untuk menerangkan cuma dapat kita faham dari minum Nabi berdiri itu untuk menerangkan hukumnya harus, mana tidak haram minum berdiri. Taib, cumanya di antara minum berdiri dan juga minum duduk, mana yang duduk dah minum duduklah yang lebih beradab sekali. Ajak anak-anak kita minum duduk sebab itu lebih beradab. Minum berdiri ada ada dipanggil afat, kesan minum berdiri. Di antaranya kalau kita kalau kita makan, kita minum berdiri, jadi resikonya masya-Allah sayyidina Muhammad, kata ulama tib masya-Allah sayyidina Muhammad, makanan yang kita makan itu jadi hak nak hancur tu mudah jadi susah. Mana hak nak hancur, hak nak menghadamkan tu jadi patut mudah jadi susah. Jadi susah sikit nak hadam kalau kita minum berdiri. Yang kedua ni masya-Allah sayyidina Muhammad. Taib. Jadi subhanallah. Yang keduanya masya-Allah sayyidina Muhammad, orang minum diri, orang minum diri masya-Allah sayyidina Muhammad, jadi maedah kita ni dia panas, usus kita kilang proses makanan tu panas. Bila minum diri masya-Allah sayyidina Muhammad, jadi langsung menyejukkan maedah, langsung dia menyejukkan usus ataupun kilang masya-Allah sayyidina Muhammad yang nak proses bagi hadam tu ustaz minum diri. Jadi sebab itu masya-Allah sayyidina Muhammad jadi memberi kesan kepada penghadaman tidak tidak baik. Kemudian masya-Allah sayyidina Muhammad, bila bila kita minum diri, dia cepat menyampaikan kepada usus yang paling bawah, macam kita tuang air. Bila mana kita minum diri, macam kita tu curah air tu terus masuk. Tapi kalau minum duduk tu maknanya dia melengkung-lengkung, mana jadi lebih baik untuk kesihatan. Masya-Allah sayyidina Muhammad. Qala ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yashrabu qa'iman wa qa'idan. Sambung hadis. Wa bihi ilayhi qala haddatsana Ali ibn Hujr qala haddatsana Ibn al-Mubarak an 'Asim al-Ahwal an al-Sha'bi an Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma qala saqaitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam min Zamzama fashariba wa huwa qa'imun. Qala saqaitu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam min Zamzam fashariba wa qa'imun. Saqaitu mana saya beri minum. Saya beri minum, saya mana maksudnya saya menghulurkan minuman Zamzam Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Fashariba, maka Nabi kita minum. Wa huwa wa utribang wa wal hal wa huwa qa'imun, Nabi dalam keadaan berdiri. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Kita akhir dengan qasidah insyaallah. صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وزوجاته وذرياته. صلى الله عليه وسلم. ظهر الدين والولياء بظهور الدين أحمد. ظهر الدين والولياء بظهور يا هلانا بمحمد ذلك الفضل من الله. يا هلانا يا هلانا يا هلانا يا هلانا يا هلانا يا هلانا
يا لنا نبي محمد ذلك الفضل من الله يا لنا يا لنا يا لنا يا لنا يا لنا خصبي السبع المثالي وأوانك فالعالي ما له في القتال وعليه أزل الله Yeah.
هنانا بمحمد ذلك الفضل من الله يا هنانا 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 اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وزوجاته وذرياته يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين ربنا يا كريم يا ربنا يا رحيم أنت الجواد الحليم وأنت نعم المعين وما لنا ربنا سواك يا حسبنا يا ذا العلا والغنى ويا قوي يا متين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين وليس نرجو سواك فادرك إلهي دراك قبل الفناء والغلاء يا عم دنيا ودين بجاه ورسول جل ربنا بالقبول وهب لنا كل سور ربي استجبني أمين يا واغفر لي كل ذنوب واستر لي كل العيوب واكشف لي كل الكروب واخفي أذى المؤذي واختم بأحسن ختام إذا دان الإنصراف وحان حين الحمار وزاد رشح الجبين يا أرحم واختم بأحسن ختام إذا دان الإنصراف وحان حين الحمام وزاد رشح الجبين ثم الصلاة والسلام على الشفيع الأنام والآل نعم الكرام وصحبي والتابعين يا أرحم الراحمين يا الله يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين
Tuan-tuan dan puan-puan, untuk makluman tuan-tuan, kita ada di sini. Kita sama-sama dalam majlis dengan kuliah qasidah. Sebenarnya kuliah kita ni dipancarkan di internet, dilihat oleh dah ribuan orang yang tengok pada malam ini, dan ada yang bagi komen, bukan saja dia tengok, jadi program kuliah ni jadi program keluarga. Anak dia pun sama-sama dengar kuliah dan berqasidah sama-sama. Dia ada, kalau tengok dalam internet tu, dia ada komen di bawah tu. Jadi kuliah kita ni alhamdulillah, mudah-mudahan kita harapkan minggu depan dan sampai bila-bila insya-Allah kuliah kita akan berjalan. Tuan-tuan, program kita yang terdekat ialah Mabit Mukhayyam Bina Iman dan Taqwa. Dan insya-Allah kita jemput semua sekali lah di Paya Pahlawan. Kita ada qasidah, kita ada kuliah, kita ada amalan-amalan sepanjang 2 hari 2 malam tersebut. Yang tak dapat sepenuh masa boleh mai dalam slot-slot yang kita tentukan. Kita mula pada petang Rabu itu pukul 6 petang kita dah berkumpul. Kemudian kita sembahyang maghrib. Sebelum sembahyang maghrib kita ada baca doa untuk keluarga. Kita sembahyang maghrib, lepas sembahyang maghrib kita buat sunat awabin, awabin. Kemudian kita sembahyang kemudian kita ada sikit tazkirah setelah Isya. Kemudian malam tu kita ada sikit ceramah dan juga panduan sepanjang program kita, insyaAllah taklimat sepanjang program kita. Kemudian esok pagi tu kita bangun awal sikit untuk kita bersahur. Sebab hari tu hari ramai, kita bersahur pada hari tu. Kemudian sebelah paginya, siapa yang sempat nak kiamulail boleh buat secara sendirian. Kemudian sebelah pagi kita ada kita baca maksurat, kemudian kita mayang duha, kemudian kita ada baca surah waqiah, kemudian kita kita ada slot khusus pada hari itu Isra Mi'raj. InsyaAllah Ustaz Nasir akan bersama dengan kita untuk Surat Isra Mi'raj, dan kita akan berkhasidah bersama-sama dengan anak Nur Hadis pun akan ada sana bersama-sama kita. Dan sebelah petangnya kita adakan bengkel bagaimana nak istiqomah dengan amalan. Kemudian kita semayang asak, lepas semayang asak kita buat maksurat. Dan kemudian sebelah petang itu kita bagi santai keliling tasik itu, nak bagi makan ikan, nak mengai pun boleh tuan-tuan. Dan sebelah malamnya kita akan sembahyang maghrib, lepas tu kita buat baca yasin, baca yasin secara kafiat yang dibuat yang disusun oleh Ustaz Radhi Abdul Rahman, yasin hajat, dan juga tahlil kita buat pada malam tu. Kemudian lepas insya kita baca surah Al-Kahfi dan surah-surah yang disunatkan pada malam Jumaat, insyaAllah. Kemudian esok pagi tu kita bangun awal sikit pukul 4 pagi untuk kita berqiyamul lail, insyaAllah. Kemudian kita akan habis lepas subuh pukul 7.30 kita akan bersurai. Itu program kita selama 2 hari 2 malam di Paya Pahlawan. Jadi saya jemput semua sekali lah yang tak dapat program kita keseluruhannya, boleh hadir dalam slot-slot kita. Yang nak menyumbang boleh suri sumbang, yang nak buat yasin untuk yasin untuk keluarga dan juga tahlil untuk keluarga boleh menyumbang untuk program kita ni, sebab kita bawa semua anak-anak Nur Hadis untuk bersama-sama kita di
di Payah Pahlawan. InsyaAllah borang ada di luar sana, tuan-tuan boleh ambil. Dan yang mendengar melalui internet, kalau nak ikut sama, insyaAllah air ramai di Kedah cuti, negeri lain wallahualam lah. InsyaAllah jadi kita jemput semua sekali untuk sama-sama berada di program Mukayam Bina Iman dan Taqwa. Dan insyaAllah kita akan edarkan buku Ma'alul Abrar, insyaAllah. Jadi itu saja program kita. Dan kuliah-kuliah kita macam biasalah, untuk tiap-tiap hari Jumaat, Sabtu dan juga hari Senin malam. Allahu a'lam. Terima kasih kepada semua. Di sekadar itu saja, insyaAllah kita sembahyang insyaAllah.